Penjara adalah sebuah tempat untuk meletakkan orang-orang yang melakukan kesalahan ataupun dalam erti kata lain, ianya adalah sebuah penempatan untuk orang-orang yang jahat. Dan apabila seseorang itu dimasukkan ke dalam penjara, mereka akan menjalani hukuman mengikut jenis-jenis kesalahan yang mereka telah lakukan. 5 tahun penjara, 10 tahun penjara, 20 tahun penjara ataupun penjara seumur hidup. And bukan semua banduan mampu untuk bertahan di dalam penjara sehingga 10 ke 20 tahun. Jadi, kemungkinan setengah daripada mereka akan merancang untuk melarikan diri daripada penjara dan ada di antara mereka yang mati disebabkan ditembak oleh pengawal penjara tu guys. So, apabila kerajaan mendapat tahu yang di mana terdapat banduan yang berjaya melarikan diri, mereka pun membuat bermacam-macam cara untuk mengelakkan daripada banduan melarikan diri daripada penjara. Sebagai contoh, mereka meningkatkan teknologi di sesebuah penjara. Mereka tukar sistem mengawal penjara kepada yang lebih ketat dan ada juga situasi yang di mana mereka meletakkan banduan di sebuah pulau dan pulau tu betul-betul berada di tengah-tengah lautan dan pulau tersebut menempatkan sebuah penjara yang bernama Alcatraz. Dan Alcatraz merupakan sebuah penjara yang menempatkan banduan-banduan yang berprofil tinggi dan banduan yang dianggap akan mengancam keselamatan negara tersebut. Sebelum kita pergi dengan lebih jauh, pada bulan Mei yang lepas, sebanyak 54% orang yang menonton video-video di KRO Series tidak menekan butang subscribe ketika mereka menonton. Jadi, jika anda berminat dengan konten-konten dalam format storytelling, anda boleh tekan butang subscribe yang ada dekat bawah tu guys. Dan jika anda anda suka dengan video ni sila tekan butang like sebagai tanda sedekah kepada Kerul and anda boleh pergi ambil dulu apa-apa makanan yang ada dekat dapur sebab kejap lagi kita akan discover sebuah kisah yang memang sangat-sangat interesting yang berlaku di penjara Alcatraz kalau anda dah bersedia let's go 12 Jun 1962 iaitu pada waktu pagi seorang pengawal penjara melakukan rutin harian untuk mengejutkan banduan-banduan yang sedang tidur dengan cara dia berjalan dari satu sel ke sel yang lain sambil mengetuk beton ke arah jaring besi di setiap sel-sel tersebut apabila dia sampai betul-betul di hadapan salah satu sel yang diduduki oleh banduan yang bernama Frank Morris pengawal tersebut mendapati walaupun dia dah mengetuk beton pada jaring besi selnya Frank Morris tu untuk beberapa kali akan tetapi Frank Morris tetap tidur tidak bangun daripada tidur disebabkan risau dengan keadaan banduan yang bernama Frank tu jadi pengawal penjara tu pun membuka kunci selnya Frank dan dia mula melangkahkan kaki dia masuk ke dalam sel tersebut apabila pengawal tu betul-betul di sebelah Frank yang disangkanya sedang tidur rupa-rupanya apa yang dia nampak adalah kepala yang tengah baring dekat atas bantal tu adalah kepala palsu bukan kepalanya Frank dan bila pengawal tersebut menyelakkan selimut daripada bawah kepala palsu tu dia mendapati di bahagian bawah selimut tu hanyalah longgokkan baju-baju dan kapal kapas yang digerombolkan yang menjadi seperti tubuh manusia guys. Kan? Jadi pengawal tersebut terus menjadi sekuat hati. Prisoner escape untuk beberapa kali dan dengan keadaan yang huru hara pengawal-pengawal yang lain terus melakukan tindakan dengan mengunci semua pintu di dalam bangunan penjara tersebut dan laluan-laluan untuk keluar daripada penjara dikawal dengan rapi and sejumlah pengawal yang ramai dikerahkan untuk mulakan pencarian di sekitar kawasan Pulau Alcatraz and then beberapa orang pengawal mula melakukan pemeriksaan di sel-sel yang lain dan selepas mereka membuat pemeriksaan pemeriksaan di setiap satu sel yang ada dekat bangunan tersebut mereka mendapati ada lagi dua sel yang menggunakan taktik yang sama iaitu terdapat kepala palsu di atas bantal dan terdapat baju dan kapas yang digerombolkan di bawah selimut jadi mereka cuba untuk menggeledah lagi di dalam sel-sel tu dan apa yang mereka dapati ketiga-tiga sel tersebut mempunyai lubang pengudaraan yang telah ditebuk dengan skala yang lebih besar daripada saiz lubang yang asal so dalam pada masa yang sama pula tersebut memang hanya menempatkan penjara Alcatraz dan disebabkan itu ianya hanya mengambil masa yang singkat untuk memeriksa di setiap pelusuk pulau tersebut dan hasil selepas mereka memeriksa di semua kawasan di atas pulau tu mereka memang tidak berjaya untuk menjumpai kelibat ketiga-tiga banduan yang didapati telah meladikan diri tu dalam pada tengah huru hara tu ketua penjara Alcatraz terus menghantar laporan berkenaan dengan kes ni kepada kerajaan dan tak sampai satu jam pun kes ni terus dibawa ke tahap yang lebih tinggi yang di mana FBI tentera laut pasukan penyelamat polis serta pengawal pantai semuanya dikerahkan untuk mencari kelibat ketiga-tiga banduan tersebut dan sehinggalah dua hari selepas banduan-banduan itu melarikan diri, tiada sebarang petunjuk ataupun kelibat ataupun apa-apa bukti yang boleh membantu untuk menyelesaikan kes ini. Jadi pada 14 Jun 1962 iaitu dua hari kemudiannya beberapa bot pengawal pantai dikerahkan untuk membuat rondaan di persisiran sebuah pulau yang bernama Angel Island. Jarak antara Angel Island dengan pulau Alcatraz adalah sejauh 2.4 batu ataupun bersamaan dengan 4 km. Jadi pihak berkuasa membuat andaian. Mungkin para banduan yang melarikan diri tu, mungkin mereka menjadikan Angel Island sebagai destinasi untuk dituju selepas melarikan diri daripada Alcatraz. So dipendekkan cerita, apabila bot pengawal pantai berada pada jarak 180 meter daripada persisiran pantai, mereka menjumpai satu pendayung yang diperbuat daripada kayu sedang terapung di atas permukaan laut. Jadi mereka menghantarkan laporan berkenaan dengan penemuan tersebut kepada pihak yang lebih tinggi and then arahan untuk mencari dicari di dalam Angel Island pun dikeluarkan maka misi menjejaki suspek di pulau tersebut diberhentikan kerana tiada sebarang kelibat ketiga-tiga banduan tu melainkan mereka hanya menjumpai dompet salah seorang banduan dan juga pendayung sahaja kemudiannya pada 21 Jun 1962 iaitu selepas 9 hari misi menjejaki suspek di persekitaran pulau Alcatraz dilakukan beberapa orang penyiasat yang di mana pada ketika tu mereka sedang menaiki bot berhampiran dengan Golden Gate Bridge mereka kemujumpai beberapa baju hujan yang sedang terapung di atas permukaan laut dan selepas siasatan lanjut dilakukan para penyiasat percaya bahawa baju hujan yang dijumpai itu adalah salah satu bahan ataupun salah satu alat yang digunakan oleh para banduan yang melarikan diri itu and mereka gunakan baju hujan tersebut untuk membuat sebuah rakit dan rakit itulah yang digunakan oleh mereka untuk melarikan diri daripada penjara alcatraz dan keesokan harinya iaitu pada 22 Julai 1962 para penyiasat menjumpai satu lagi bukti di persekitaran sekitaran kawasan yang sama yang di mana ianya adalah life jacket dan sejurus selepas tu polis terus membuat andaian kemungkinan ketiga-tiga banduan tersebut telah mati lemas di lautan kerana pada ketika mereka melarikan diri tu pada malam tersebut air laut sangat-sangat bergelora guys walaupun misi menjejaki suspek telah berlangsung beberapa bulan selepas mereka melarikan diri life jacket yang mereka jumpa tadi tu adalah bahan bukti yang terakhir yang para penyiasat berjaya jumpa dan selepas usaha mencari tidak berjaya Pihak berkuasa mula menampal poster wanted di seluruh negara US dan sesiapa yang memberikan maklumat berkaitan dengan ketiga-tiga banduan tersebut akan mendapat ganjaran yang lumayan. And tak lama selepas tu dengan secara tiba-tiba pihak berkuasa mendapat satu sumber yang baru yang di mana sumber tersebut adalah sumber yang membongkarkan cara ketiga-tiga banduan tu melarikan diri mereka daripada Alcatraz dan sumber tersebut datangnya daripada dalam penjara itu sendiri. Okey, sekarang ni kita akan flashback dari daripada tahun 1962 ke tahun 1957 yang di mana pada tahun tersebut seorang banduan yang bernama Alan West dipindahkan daripada Florida State Prison ke Alcatraz Prison disebabkan cubaan untuk melarikan diri daripada penjara. Alan merupakan seorang penjenayah yang suka mencuri kereta dan dia pernah ditangkap sebanyak 22 kali walaupun pada kali terakhir dia ditangkap dia baru berusia 28 tahun. Selama 3 tahun dia berada dekat dalam penjara Alcatraz iaitu pada tahun 1957 hingga 1960 Alan memang suka untuk mendapatkan kawan. Dan kebanyakan banduan-banduan penjara Alcatraz, diorang semua pulaukan si Allen tu tanpa sebab. Sehinggalah pada tahun 1960 yang dimana pada tahun tersebut, seorang banduan yang bernama Frank Morris dimasukkan ke dalam Alcatraz di atas dua kesalahan. Yang pertama, Frank melarikan diri ketika dia dipenjarakan di Louisiana State Penitentiary dan selepas dia berjaya melarikan diri daripada penjara tersebut, dia melakukan satu rompakan di sebuah rumah dan akhirnya dia ditangkap semula oleh pihak polis. So, Frank di besarkan dalam keadaan keluarga yang terumbang ambing dan ketika dia berusia 11 tahun mak bapak dia ni pergi hantarkan si Frank ni ke sebuah rumah anak yatim dan pada masa itulah Frank kerap dipindahkan daripada satu rumah anak yatim ke rumah anak yatim yang lain disebabkan Frank suka buat masalah apabila si Frank tu dia dah besar Frank merupakan seorang penjenayah yang terkenal yang di mana dia adalah seorang pengedar dadah seorang perompak dan seorang yang mahir dalam mencuri kereta so selepas dimasukkan ke dalam Alcatraz Frank dilabelkan sebagai antara banduan yang paling pandai kerana dia mempunyai IQ sebanyak 133 guys. Jadi, sejak Frank dimasukkan ke dalam Alcatraz, Alan tidak lagi kesunyian sebab mereka berdua ni pernah dipenjarakan di dalam penjara yang sama. Jadi, bila Frank masuk, mereka ni terus Ngam Soi. Setahun kemudiannya iaitu pada tahun 1961 dua orang banduan yang bernama John Anglin dan juga Clarence Anglin, mereka dimasukkan ke dalam Alcatraz disebabkan kes rompakan bank di Alabama. Mereka adalah antara penjenayah yang tidak suka dengan kekejaman terhadap manusia. Maksudnya, mereka akan melakukan operasi untuk mencuri ataupun untuk merompak pada ketika waktu malam sahaja iaitu pada waktu kedai dah tutup. Dan mereka juga akan menggunakan pistol mainan jika mereka dalam keadaan yang terdesak je guys. So, John and Clarence ni merupakan adik-beradik yang sangat rapat and apabila mereka masuk ke dalam Alcatraz mereka tak perlu risaulah sebab dekat dalam tu dah ada Frank dan juga Alan yang di mana mereka berempat pernah duduk dekat dalam satu penjara yang sama ketika di Florida Prison dan juga di Georgia Prison. Dia macam diorang ni di tengah reunion party eh dekat dalam penjara tu. Jadi selepas John dan Clarence masuk ke dalam Alcatraz maka segalanya bermula sekarang. Pada satu hari di bulan Disember 1961 iaitu tahun yang sama John dan Clarence masuk ke dalam Alcatraz pada hari tu Frank memberikan idea kepada Alan, John dan Clarence yang di mana dia ada satu plan untuk melarikan diri daripada penjara and Frank akan mengetuai misi melarikan diri tersebut dan kemudiannya idea daripada Frank tu mendapat reaksi yang baik daripada Alan, John dan Clarence sebab mereka tahu Frank mempunyai IQ yang tinggi sebanyak 133 dan Frank juga terkenal dengan sifat kepimpinan yang tinggi dalam diri dia no argue daripada mereka semualah orang setuju je and then semuanya bermula di bengkel di dalam penjara Alcatraz yang di mana ketika mereka sedang melakukan tugas untuk repair barang-barang penjara yang dah rosak pada masa tu, Frank memberikan arahan kepada budak-budak dia untuk mengambil gergaji yang tak pakai ataupun yang dah rosak dan gergaji tersebut akan diseludup masuk ke dalam sel mereka eh. untuk hari yang pertama mereka hanya menyeludup gergaji sahaja dan pada hari yang seterusnya Frank mula membuat satu improvisasi yang di mana motor daripada vacuum cleaner yang dah rosak tu dimodifikan menjadi sebuah drill yang memang berfungsi dengan baik dan benda tu pun dibuat di dalam bengkel tersebut guys and selepas dah ada gergaji dan drill daripada motor vacuum tu tinggal satu je lagi barang iaitu sudu yang di mana benda ni adalah yang paling senang untuk dicuri ketika mereka berada di kantin penjara guys. So bila ketiga-tiga barang tersebut berjaya disundut masuk ke dalam sel mereka, mereka terus memulakan proses untuk memperbesarkan lubang udara yang ada di dalam setiap sel mereka yang di mana gergaji akan digunakan untuk potong jaring ruang udara, sudu akan digunakan untuk mengorek dinding di sekitar lubang udara tu dan drill yang diperbuat daripada motor vacuum cleaner tu akan digunakan untuk buka dan tutup jaring ruang udara yang dah dimodifikan. Maksudnya mereka potong jaring ruang udara yang ori and then jaring ruang udara yang ori tu diattachkan dekat satu kadbot dan bila dah diattachkan, kadbot yang dah diattachkan dengan jaring ruang udara tu akan digunakan untuk menutup bahagian lubang udara yang mereka tengah korek. Pegawai penjara memang tak perasan langsung jaring tu telah dimodifikan sebab color cat yang ada pada kadbot tu sama dengan color dinding sel mereka. Memang mind blown lah. So guys, proses ni telah memakan masa selama 6 bulan straight dan untuk mengelakkan daripada kantoi dengan pengawal ketika mereka sedang melakukan proses memperbesarkan lubang udara tu Frank akan bermain akordion sambil menyanyi dengan suara yang sangat kuat sehingga kan segala bunyi yang terhasil daripada proses tersebut tidak didengari oleh para pengawal yang sedang berjaga so 6 bulan kemudian lubang yang dikorek tu akhirnya berjaya untuk memuatkan badan mereka untuk masuk ke dalam saluran udara penjara tersebut dan apabila malam menjelma ketika pengawal sudah meninggalkan banduan yang sedang tidur Frank, Alan, John dan Clarence mereka masuk ke dalam ruang udara tu sambil membawa barangan-barangan yang lain yang dicuri seperti kayu, tintin kosong, 50 pasang baju hujan dan macam-macam lagi guys. Dan apabila mereka memasuki lubang udara tu, ianya membawa mereka semua betul-betul di atas bangunan penjara tersebut dan di sanalah mereka membuat satu bengkel khas untuk mereka modifikan barang-barang yang akan digunakan untuk melarikan diri seperti pendayung yang diperbuat daripada kayu, life jacket yang diperbuat daripada plastik keras dan rakit yang diperbuat dengan menggunakan baju hujan. So, untuk membuat rakit mereka akan menjahit baju hujan yang dicuri tu satu persatu dan untuk membentukkan baju hujan tu menjadi sebuah rakit mereka akan gunakan pipe yang menyalurkan air panas yang berada dekat atas bangunan tu untuk mengendurkan baju hujan tersebut dan kemudiannya akan membentuk menjadi rakit guys idea pembuatan rakit dengan menggunakan baju hujan tu mereka dapat melalui sebuah majalah yang memang ada dekat dalam penjara tu sendiri yang bernama Popular Mechanic so barang terakhir yang mereka kena buat adalah kepala mereka sendiri yang di mana ianya diperbuat daripada plaster dinding dicampur dengan ubat gigi dan dicampurkan dengan menggunakan tisu yang dikoyak-koyak and apabila semua tu digabungkan maka terhasillah bentuk kepala yang memang seakan-akan kepala mereka dan mereka juga menggunakan cat yang sama dengan warna kulit mereka and untuk membuat rambut mereka memang menggunakan rambut manusia yang sebenar yang di mana mereka kutip rambut-rambut tersebut dekat barber bukan barbershop eh dekat barber dalam penjara itulah dekat tempat tempat bilik tempat potong rambut guys ketika waktu malam 11 Jun 1962 Frank, Clarence, Alan dan juga John mereka berempat ni meletakkan kepala palsu tersebut di atas bantal tempat mereka biasa tidur dan kemudiannya mereka pergi ambil selimut dan mereka letakkan gerombolan baju dan kapas di atas katil sehingga membentuk seperti badan manusia and mereka selimutkan gerombolan tersebut. And then, mereka pun masuk ke dalam lubang udara yang dah dikorek. And pada masa tu, Alan tidak berjaya untuk memasuki lubang udara di dalam sel dia sebab lubang udara tu tak cukup besar. Sebenarnya, sebelum ni, Alan memang boleh masuk melepasi lubang tu. Tapi selepas beberapa ketika tu, dia punya lubang tu macam terkoyak besar sikit. Dan kalau dia tutup pakai cardboard pun, pengawal memang boleh nampak lah ada lubang dekat situ. Jadi, dia simen lah sikit kan bahagian lubang tu. Tapi tak sangka pula, rupanya dia terlebih simen dan membuatkan lubang tu semakin mengecil dan sampaikan dia nak masuk pun dah tak muat eh. Jadi dia pun buat keputusan yang di mana daripada dia buat bising untuk besarkan lubang tu and nanti dia kena tangkap dengan pengawal and akan dipanjangkan lagi hukuman tahun penjara dia tu baik dia duduk dekat dalam sel tu diam-diam and jalani hukuman penjara tersebut. So, selepas Frank, John dan juga Clarence mendapati yang Alan tidak bersama dengan mereka jadi mereka bertiga pun teruskan juga misi ini yang di mana mereka terus pergi ke bengkel yang berada dekat atas bumbung tu dan di situ mereka membawa life jacket, rakit dan juga pendayung and then after that, mereka menuruni bangunan yang berketinggian 9 meter tu dengan menggunakan pipe-pipe air yang ada dekat tepi bangunan tersebut dan selepas mereka berjaya untuk turun mereka terus lari sekuat hati dan part yang terakhir sekali adalah dawai berduri yang pastinya mereka akan sakit apabila melalui dawai itu guys tapi no choice mereka panjat juga dan dalam keadaan yang tengah berdarah tu tengah sakit tu mereka lari ke arah utara pulau alcatraz and frank terus mengeluarkan accordion punya pam tu dia dah rosakkan accordion tu dia ambil pam accordion tu saja and benda tu dia gunakan untuk pump rakit yang diperbuat daripada baju hujan tersebut. So, jam menunjukkan lebih kurang 10 ke 11 malam macam itu selepas sudah memastikan semuanya okey, mereka terus melarikan diri ke Angel Island dalam keadaan air laut yang sangat-sangat bergelora. Jadi, adakah mereka berjaya survive? Alcatraz adalah sebuah penjara yang paling ketat pada zaman tersebut dan untuk melarikan diri memang sangat-sangat mustahil seperti apa yang Kero ceritakan sebelum ni. Iaitu yang pertama, setiap satu banduan diawasi oleh seorang pengawal kiranya anda katalah kalau Kerul bekerja dekat penjara tu bekerja sebagai pengawal Kerul akan ditugaskan untuk menjaga seorang banduan dan Kerul akan awasi banduan tu sahaja tahu. Yang kedua jika banduan yang melarikan diri tu berjaya untuk keluar daripada kawasan penjara mereka perlu melalui air laut yang sangat bergelora macam ceritakan tu dan kemungkinan untuk survive memang dikatakan Teng tak boleh nak survive. And then yang ketiga, jika mereka berjaya melalui laut tersebut pun, mereka kemungkinan akan diganggu oleh binatang buas seperti ikan jerung sebab benda-benda binatang tu semua memang ada dekat situ banyak gila eh. Yang keempat, jarak antara pulau Alcatraz dengan daratan memang sangat-sangat jauh guys. Actually ada banyak lagi tapi yang empat tu memang orang kata tu sangat-sangat impossible lah untuk dilakukan. Okey, kita cerita sikit lah eh. Dulunya, iaitu pada tahun 1850, Pulau Akatras dijadikan sebagai pusat tahanan perang yang menempatkan tentera-tentera yang bermasalah ketika perang sedang dijalankan. Dan selepas perang tamat, pulau tersebut terbengkalai sehingga pada tahun 1934 yang di mana kerajaan mula menempatkan banduan-banduan yang berprofit tinggi seperti Al Capone dan George Machine Gun Kelly. Jadi, pada tahun 1963, penjara Akatras ditutup disebabkan kos penyelenggaraan yang tinggi iaitu 3 kali ganda lebih tinggi daripada penjara yang berada dekat daratan so, dipindahkan cerita, kesemua banduan-banduan di dalam Alcatraz dipindahkan ke penjara yang berbeza selepas penutupan Alcatraz dan ianya sama dengan Alan West. Alan West inilah orang yang memberikan sumber keperkenaan dengan cara Frank, John dan juga Clarence melarikan diri tu so, selepas Alan West tidak berjaya mengikut kawan-kawan dia yang lain untuk lari tu, jadi selepas Alcatraz ditutup, Alan dipindahkan ke beberapa penjara yang berbeza sehinggalah dia dibebaskan pada tahun 1967 dan setahun selepas tu iaitu pada tahun 1968 dia ditangkap semula selepas terlibat dengan satu rompakan besar dan dimasukkan ke dalam penjara Florida. Masih dekat penjara Allen pergi bunuh rakan yang sama sel dengan dia and dipendekkan cerita sampai tahun 1974 si Allen tu mati disebabkan jangkitan kuman dekat dia punya usus. Jadi pada tahun 1934 sehingga 1963 seramai 36 orang yang cuba untuk melarikan diri dekat penjara Alcatraz tu dan daripada 36 6 orang tu 23 orang berjaya ditangkap 6 orang ditembak dan mati 2 orang mati lemas dan 5 orang lagi dilabelkan sebagai hilang ataupun dianggap sebagai mati lemas antara 5 orang tu 2 orang memang mati lemas tapi yang lagi 3 orang tu lah Frank, John dan juga Clarence ha, jadi apa yang sebenarnya berlaku dengan diorang bertiga ni. Selepas 17 tahun Frank dan John dan juga Clarence melarikan diri, FBI dah bersedia untuk tutup kes tersebut disebabkan tiada bukti yang boleh membantu dalam siasatan. Akan tetapi terdapat banyak kabar angin yang di mana ada beberapa orang yang pernah melihat mereka bertiga dan perkara ni lebih kurang macam cerita DB Cooper. Kalau anda belum tonton DB Cooper Carol ada buat video berkenaan dengan DB Cooper klik link dekat bawah nanti. Jadi semasa kes DB Cooper tengah rancak dekat kat US, FBI terpaksa untuk tutup kesnya si Frank John dan juga Clarence untuk memberi fokus kepada kes si DB Cooper tu. Tapi walaupun FBI dah tutup, US Marshal masih aktif dengan kes ni dan mereka akan memberikan ganjaran kepada sesiapa yang memberikan maklumat berkenaan mereka bertiga. So, beberapa tahun selepas FBI menutup kes tersebut, ahli keluarga John dan juga Clarence memberitahu kepada media yang di mana mak kepada John dan juga Clarence ada menerima jambangan bunga setiap tahun and bukan setakat bunga je mak dia juga ada menerima Christmas card yang disign oleh John dan juga Clarence sendiri Bukan tu je guys Ketika bapaknya John dan juga Clarence tu mati Dikabarkan mereka ada datang ke majlis pengumuman tersebut Akan tetapi Diorang ni masih tidak sertakan nama kepada resepsionis yang menjaga dekat depan tu Kemudiannya Sedara kepada John dan juga Clarence Iaitu Fred Brizzy Memberitahu kepada media yang di mana Dia ada berjumpa dengan si adik-beradik yang John dengan Clarence tu and si Fred tu ada pergi ambil gambarnya mereka berdua. So pada tahun 2015 gambar tersebut disebarkan tapi disebabkan Fred ni dia mempunyai rekod jenayah berkenaan dengan penipuan gambar tu dianggap sebagai palsu akan tetapi pada tahun 2020 sebuah software facial recognition yang menggunakan sistem AI mengesahkan gambar tersebut merupakan John dan juga Clarence. Interesting. Memang interesting. Huh. Ada satu cerita lagi yang di mana pada tahun 2013 FBI ada menerima sepucuk surat daripada John Angeline yang di mana di dalam surat tersebut John mengatakan ketika mereka melarikan diri daripada Alcatraz mereka hampir tidak berjaya untuk melarikan diri tapi nasib menyebelahi mereka and mereka berjaya dan pada ketika surat itu dituliskan John memberitahu pada masa itu dia berumur 83 tahun and dia sedang menghidap penyakit kanser manakala Clarence mati pada tahun 2005 and Frank mati pada tahun tahun 2008 and tujuan John hantar surat kepada FBI adalah dia nak mendapatkan rawatan bagi merawat penyakit kanser dia tu tak kisahlah kalau dia nak kena penjara ke apa ke dia memang sanggup untuk masuk penjara asalkan dia dapat rawatan yang sewajarnya tapi FBI berdiam diri dengan surat tersebut and US Marshal declare surat tu sebagai palsu disebabkan tulisan yang ditulis dekat dalam surat tu tak sama dengan tulisan John ketika di penjara pada tahun 1961 actually pasal penulisan ni boleh berubah mengikut usia ataupun mungkin orang lain tolong tuliskan surat tu untuk John kan ha, tapi itulah cerita dia So, kalau anda enjoy dengan story ini, sila tekan butang like dan Keru minta tolong kepada anda semua untuk tekan butang subscribe jika anda minat dengan konten yang Keru Series buat. Oh, dah tak ada suara dah. <laughs> Terima kasih kepada korang yang sentiasa support Keru Series. Sekian from Keru Series. Until next time, see you soon. thank you